Hadirlah sebuah rasa. Alami, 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 ilahi, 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 tibun nabawi, tibun nabawi. Sebuah rasa dari keinsafan dosa, langit pun terbuka, bintang bertaburan, indahnya, indahnya tawakal. Ud'uni astajib lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, apa khabar bapa, ibu, tuan, puan, saudara-saudari di mana juga berada. Hari ini hari yang paling bertuah dalam hidup kita, hari yang paling baik dalam hidup kita, kerana Allah telah memperpanjangkan usia kita sampai saat ini untuk bersama-sama dengan kuliah, ya, bersama dengan kuliah perubatan jawi, ya. Alhamdulillah, dengan tib nabawi yang menjadi asas kepada perubatan ini. Alhamdulillah, hari ini adalah kuliah yang ke-60. Sedar tak sedar sudah 2 bulan kita mengadakan kuliah ini, dan pada hari ini adalah hari terakhir Pak Haji menyampaikan dengan pengkaedahan menerang herba, menerang penyakit, herba dan penyakit. Besok kita mula mengkaji penyakit pula dan menggunakan herba apa. Dua pendekatan yang berbeza ini adalah salah satu caranya, bagaimana cara untuk memahami dan untuk menjadikan seorang itu lebih faham tentang ilmu herba. Masya Allah. Hari ini Pak Haji nak buat kesimpulan kepada doktrin herba, doktrin pengubatan herba yang sangat-sangat penting, yang mana kita semua kena tahu, ya, bila kita menjadikan herba ini sebagai pakej kehidupan kita, sebagai salah satu daripada kaedah pengobatan dalam hidup kita, ya. Bila kita memutuskan bahawa insya-Allah mudah-mudahan, ya, pengobatan kita adalah alamiah dan ilahiyah, maka kita kena tahu beberapa doktrin ataupun beberapa perkara-perkara penting di dalam pengobatan ini yang insya-Allah dalam masa yang 1 jam ni Pak Haji akan sampaikan, insya-Allah. Yang pertama sekali ialah pengobatan ni dia bertolak daripada keyakinan. Daripada pengalaman Pak Haji sendiri, kalau ada orang yang datang ke sini minta obat, kalau dia itu datang dengan membawa hatinya, ya, dia percayalah, percaya ialah betul lah, dia percaya dengan keilmuan kita, dia percaya dengan herba kita, kebiasaannya penyakit itu akan berubah, akan nampak perubahannya. Tetapi kalau dia datang itu dengan rasa tak percaya atau didorong-dorong oleh orang lain yang datang, ayuh kita pergi tengok pengobatan di tempat Pak Haji Dian contohnya, maka pada ketika tersebut kita tengok dia sikit sangat yang menemui kejayaannya. Malah yang paling kritikal ialah bila dia sudah sakit bertahun-tahun. Misal kata dia sudah sakit, kata dah 10 tahun, mengamalkan ubatan kimia, sudah sampai ke tahap yang agak kronis lah, di mana kita tengok jalan pun sudah menggeletar, tangan pun sudah menggeletar, matanya pun sudah tidak jelas lagi, ya, kerana banyaknya chemical yang ada dalam tubuh badannya itu. Jadi ketika dia datang ke tempat kita, kita berikan herba. Herba itu berfungsi yang pertama sekali detoksifikasi, dia keluarkan dulu semua daripada ejen-ejen kimia yang ada dalam tubuh badan kita itu untuk pembersihan. Jadi pada ketika itu akan berlaku apa disebut sebagai direction of cure, DOC. Bila berlaku DOC ini, maka mereka sudah tidak sanggup lagi. Tidak sanggup lagi untuk meneruskan pengubatan herba, sakit katanya dan sebagainya.
Jadi oleh sebab itu, maka apa yang selalunya Pak Haji lihat, kalau orang itu datang bukan dengan hatinya, didorong oleh orang lain, dibawa, dipaksa oleh keluarganya, maka susah untuk sembuh. Tetapi kalau dia datang itu dengan kepercayaan, keyakinan, mau mencari satu perubatan alternatif, insya-Allah itu besar kejayaannya. Jadi oleh sebab itu, maka selalunya bila ada orang datang bertemu dengan Pak Haji, dia datang di hadapan kita, selalunya Pak Haji nak bagi dia kembali kepada fokus dia. Pak Haji akan bertanya dia, apa tujuan datang bertemu dengan saya hari ini. Itu kita buat pertanyaan itu untuk bagi dia jelas. Nanti akan jawab, saya datang untuk meminta ataupun mencari ubat-ubatan untuk sakit saya. Itu jelas. Tetapi kalau dia datang, dia cerita, saya sakit begini, saya sakit begini, itu belum ada lagi. Itu baru cerita, baru keluhan. Baik, sesudah dia menceritakan dia sakit ni, maka kita kena tanya dia, apakah tujuannya datang ke sini? Apa tujuannya datang bertemu dengan Pak Haji hari ini? Apa tujuannya? Itu mesti dijelaskan. Supaya mereka mempunyai satu tiba-tiba tersedar, oh betul, aku datang ni kerana nak minta sesuatu herba, alternatif, pandangan dan sebagainya. Selalunya mereka akan mengatakan, kami datang nak minta ubat. Nak cari ubat sebagainya. Maka pada ketika tersebut, kita kena menjawab begini, bahawa pengobatan itu semuanya daripada Allah. Minallah. Allah yang bersifat asy-syafi. Allah lah yang bersifat maha penyembuh. Kita hamba-hambanya, tidak ada siapa yang boleh menyembuhkan. Hatta kalau kulit kita luka, tidak ada seorang doktor pun yang boleh untuk menghilangkan luka tersebut. Doktor hanya menjahit saja, tapi tubuh itu yang bekerja untuk menyembuhkan luka tersebut. Hatta tulang kita patah, tak ada seorang doktor pun yang boleh menyambungkan tulang kita patah. Yang menyambung adalah tubuh badan itu sendiri. Tubuh badan itu dikontrol atau diatur oleh Allah yang maha pencipta kepada tubuh tersebut. Ini kita perlu kembalikan dulu. Kembalikan orang sakit itu kepada suatu akidah, bahawa la syifa illa syifauka, tiada yang menyembuh melainkan Engkau yang maha penyembuh, yakni Allah. Itu yang pertama sekali, ya, bahawa di sini kita, Pak Haji, tidak boleh menyembuhkan. Yang menyembuhkan itu Allah. Kemudian seterusnya, bila kita lihat kepada orang sakit di hadapan kita, ya, kita lihat, maka kita kena bangkitkan semangat. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berjumpa orang sakit, maka Rasulullah akan menyatakan likulli da'in dawa, setiap penyakit ada ubat. La ba'sa, tidak ada apa-apa. Jadi Nabi SAW memberikan pil yang pertama pada orang sakit ialah dengan semangat spiritual. Tidak ada sakit melainkan ada ubatnya. Ya, jadi oleh sebab itu, maka ini mengembalikan orang yang sedang sakit itu tersadar bahawa Nabi SAW mengatakan bahawa tidak ada semua penyakit ada obat. Menambahkan orang sakit itu kembali untuk mencintai Rasulullah SAW. Ketika orang sakit, kita kena tahu bahawa kalau ada orang memberikan semangat kepadanya, dia akan mencintai orang tersebut. Tetapi kalau kita selalu bercakap dengan orang sakit, penyakit ini sudah tidak ada ubat, penyakit ini begini, akan berakhir dengan kematian sebagainya, dia tidak suka. Tetapi kita kena menyebut hadis Nabi SAW ini, setiap penyakit ada ubat. Jadi membawakan orang itu mencintai Rasulullah SAW yang memberi semangat kepadanya untuk terus hidup. Itu penting. Itu dua hal yang penting. Dan seterusnya, pesakit ini kita kena ajar dia dengan kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, iaitu apa? Dengan dia membetulkan tauhidnya kepada Allah, bahawa penyakit itu adalah bunga kasih cinta Allah untuk dirinya. Penyakit menjadi kafarah kepada sekalian dosa-dosanya yang lepas, sehingga kan dia boleh menikmati kesakitan tersebut. Bagaimana kita membuat orang itu menikmati kesakitannya? Jadi dia ada harap, dia ada takut dan dia ada harap. Bila dia sudah ada harap bahawa penyakitnya itu sebagai kafarah kepada segala dosa-dosanya, Allah SWT mengambil sihat daripada tubuh badannya, mengambil tidur lena pada malam hari,
mengambil wajah mukanya yang tenang, bergembira dengan kerutan-kerutan kesakitan, menahan sakit, mengambil waktu relaksnya, waktu rehatnya itu dengan menahan penderitaan. Allah mengambil semua nikmat yang diberi padanya, tapi Allah tetap memberi. Perlu diingatkan, apa yang Allah beri kepadanya ialah Allah bagi keampunan yang besar pada dirinya. Jadi ini harus diingatkan. Inilah yang disebut sebagai holistik. Sebab apa orang suka bertemu dengan seorang perawat dan tak suka bertemu dengan seorang perawat yang lain? Kerana perawat yang baik ialah perawat yang sentiasa memberikan harapan. Jangan kita biarkan orang ketemu kita, bila dia tinggalkan kita, ya, dia pulang dengan kehampaan dan kesedihan. Kita mahu dia pulang, ketika pulang daripada bertemu kita mempunyai sebuah pengharapan baru, seolah-olah supaya seperti mendapat sambungan hayat kehidupan, insya-Allah. Dan kita tidak boleh putus dengan perkataan insya-Allah dengan izin Allah, kerana Allah tak suka orang itu menyatakan sesuatu yang dia tak mempunyai hak. Manusia tidak ada hak di dalam memberikan hayat kehidupan manusia yang lain. Yang ada hak adalah Allah SWT. Jadi itu disebut sebagai holistik. Jadi holistik ini ditekankan di dalam pengobatan kita, yang Pak Haji sebutkan bahawa ada mental, ada spiritual, ada emosi, ada fizikal, ada spiritual. Iaitu manusia ini dibawa untuk berzikir kepada Allah. Misalnya orang yang susah tidur pada waktu malam, insomnia, memang susah tidur pada waktu malam, suruh dia berselawat kata Nabi SAW. Suruh dia membilang selawat kata Nabi SAW. Selawat terus. Iaitu adalah hati kita, diri kita. Ada ketikanya ya, kita duduk dalam keadaan kita sihat. Ketika kita sihat ni, kita melatihkan diri kita berzikir, memuji Allah. Ya, kita berselawat, kita zikir la ilaha illallah. Ya, sebanyaknya 100 kali, 1000 kali, 10,000 kali, sebanyak yang mungkin. Sebanyak yang mungkin. Kita selawat kata Nabi juga begitu, sebanyak mungkin kita berselawat. Jadi ketika dia sedang sakit, ketika orang yang sudah terbiasa dengan selawat ketika sihat, ketika dia sakit, dia boleh menikmati sakit itu dengan zikir. Dengan zikir. Dia boleh, waktu-waktu terluang dia tak boleh bergerak itu, dia tak boleh ke mana-mana itu, dia boleh mengingati Allah sebanyak-banyaknya. Bagaimana orang bertawajuh, bagaimana orang itu bersuluk misalnya. Dia beruzlah. Jadi begitu ketika saat COVID-19 ini, ketika lockdown ini, tak boleh keluar daripada rumah, tapi ahli-ahli zikir dia boleh zikir. Dia boleh duduk dalam rumah, dia boleh menghabiskan masanya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah juga yang berlaku pada orang sakit. Bila orang sakit itu dia insomnia, kita suruh dia banyak zikir. Zikir itu iaitu satu proses supaya kita tidak terfikir-fikirkan tentang sakit diri kita itu, tetapi kita tenggelam di dalam lautan zikir. Banyak orang-orang dulu diuji dengan ujian-ujian yang berat. Mereka, ada yang Pak Haji jumpa, mereka kata kami tenggelam di dalam lautan surah Ar-Rahman. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ditanya berulang-ulang dalam surah Ar-Rahman itu, membuatkan kesakitan yang ada pada diri mereka sudah tidak terasa lagi. Jadi itu adalah antaranya. Dalam pengobatan holistik ini, dalam pengobatan ilahiyah ini, ialah roh yang sakit itu dibawa untuk mengingati Allah. Mengingati Allah. Begitu juga saat sakratul maut, ketika mau dicabutnya nyawa dalam keadaan sakit yang amat sangat itu, tenggelam di dalam lautan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Begitu. Jadi orang sakit yang datang berjumpa dengan kita itu minimanya, sebagaimana yang Pak Haji terangkan, minimanya orang gunakan POC. Apa dia? Dia baca suratul Fatihah. Dia baca dalam suratul Fatihah, digoncang 50 kali. Minima, supaya semua petani-petani kita ketika berada di bendang itu, ini sebagai contoh ya, petani kita yang berada di bendang itu mengingati Allah. Cuba bayang kalau 1 juta petani yang membaca suratul Fatihah pada setiap pagi, kerana untuk nak menggunakan POC katanya sudah ada 1 juta orang yang mengingati Allah di ladang-ladang dan sebagainya.
Begitu juga dalam pengobatan. Ketika mereka nak guna ubat kapsul ini, maka apa yang kita suruh? Mereka kena baca suratul Fatihah. Ya, jadi kita mengajar ambil air, baca suratul Fatihah, ambil kapsul, minumnya kita dengan menggunakan air suratul Fatihah yang dibaca. Itu adalah merupakan salah satu daripada cara, metodologi supaya manusia itu kembali kepada Allah ketika dia sakit. Itu yang kita panggil dia holistik. Jadi holistic healing ini dia mesti ada rangkuman dengan agama Allah, dengan dinullah. Dengan dinullah, dengan akhirat, dengan ganjaran syurga, pahala, ya, dengan ganjaran-ganjaran dan janji-janji bahawa orang yang baik itu Allah akan berikannya dengan kenikmatan selepas pada kematian. Jadi pengobatan itulah yang membuatkan tubuh badan menjadi tenang. Tubuh badan menjadi relax. Dalam keadaan tubuh badan itu mengalami ketegangan, kita faham ya, bahawa ketika tubuh badan mengalami ketegangan, dia tidak boleh menerima herba. Herba yang ambil dalam keadaan tegang, tubuh badan tegang, dia tak boleh terima. Tapi herba itu harus ditenangkan sebagainya. Bukan herba yang ditenangkan, tapi orang yang ambil herba itu ditenangkan. Sebab itu Nabi SAW kata, la ba'sa, tidak ada apa-apa. Likulli da'in dawa, setiap penyakit ada ubat, insya-Allah. Ambillah herba ini, bacalah suratul Fatihah ketika nak minumnya di air tersebut, hembuskan pada air tersebut dan minumlah herba yang kita beri itu 3 waktu pagi, 3 waktu petang, 3 waktu malam, 3 atau 2 pagi, 2 malam, atau apa juga mengikut dosisnya. Bila kita buat begitu, tubuh badan kita akan bekerjasama, tubuh badan kita akan bersahabat dengan herba tersebut. Di dalam pengertian yang selalu Pak Haji sebut, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca dengan menyebut nama Allah yang menciptakan. Allah yang menciptakan tubuh badan kita. Allah yang menciptakan penyakit. Allah yang menciptakan obat. Allah yang menciptakan obat itu daripada tumbuh-tumbuhan. Allah yang menciptakan obat itu daripada akar-akar. Dan Allah menciptakan ilmu yang diberikan kepada manusia untuk memilih apakah herba yang sebenar yang nak digunakan. Bila dia kesemuanya itu selaras, seimbang pada kesemuanya itu, maka berlakulah kesembuhan dengan izin Allah. Jadi oleh sebab itu yang Pak Haji nak sampaikan dekat sini bahawa pendekatan pengobatan holistik ini telah dimulai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gunakanlah kamu 2 kesembuhan, kata Rasulullah, Al-Quran dan madu. Al-Quran adalah ilahiyah, madu itu adalah alamiah. Jadi penggabungan di antara ilahiyah dan alamiah itulah disebut sebagai holistic healing. Holistic healing. Masya-Allah. Baik, seterusnya apa yang Pak Haji nak sampaikan lagi bahawa setelah kita kembalikan orang sakit itu, bahawa yang menyembuhkan sakit itu adalah Allah, bahawa kita ini adalah berikhtiar, jangan lupa kita baca suratul Fatihah. Kita juga kena ingat bahawa begini, sesuatu herba yang baik untuk seseorang belum tentu baik pada orang yang lain. Sebab tu Allah ciptakan banyak herba. Allah ciptakan banyak herba itu kerana herba ini sesuai untuk si A, si A, belum tentu sesuai untuk si B. Jadi oleh sebab itu maka kita kena sanggup untuk mencoba daripada satu herba ke satu herba, satu herba ke satu herba. Sebab itulah pengalaman sangat penting. Pengalaman ini penting sebab cara melihat approach kepada sesuatu herba itu melihat daripada perilaku tubuh badan orang yang sakit tersebut. Jadi sebab itu kadang-kadang banyak sekali orang bertanya, saya melihat bagaimana ketika datang orang yang pertama mengadu sakit begini-begini, diberikan herba begini. Dan orang yang kedua sakit yang sama tapi diberikan herba yang berbeza. Kenapa ada 2 perbezaan herba daripada sakit yang sama? Kerana ada 2 perbezaan orang, manusia yang datang. Kalau sudah kita lihat grup darah pun dah berbeza, AB, O, darah B dan sebagainya. Jadi oleh sebab itu maka kita lihat pada situ pun sudah ada perbezaannya. Jadi oleh sebab itu maka satu herba yang baik untuk seorang tidak semestinya baik untuk orang lain. Maka kita kena memilihnya yang mana satu herba yang sesuai. Namun begitu, kalaupun herba itu tidak sesuai untuk diri seseorang, dia tetap melakukan perawatan. Dia tetap melakukan perawatan sebab kesemua herba ini, semua herba ini dia mempunyai vitamin, mineral, dia ada zat-zat aktif. Dia merawat daripada hujung rambut sampai hujung kaki manusia ini, tetapi kerana dia tak tepat,
maka kita kena cari yang lebih tepat. Tetapi yang kita ambil itu rugi atau tidak? Tidak rugi. Yang kita dah makan itu rugi atau tidak? Tidak. Tetapi kita akan jadi semakin baik. Ambil herba ni dia semakin baik. Paling minima dia ada antioksidan. Antioksidan adalah antibody untuk tubuh badan manusia. Kalaupun dia tak boleh menghilangkan kanker pada orang yang sakit kanker, tetapi dia meningkatkan sistem imuniti. Dia mengurangi sebagainya. Jadi oleh sebab itu, herba dia tak jadi seperti api. Bila kecil jadi kawan, bila besar menjadi lawan. Ubat kimia jadi api. Bila kecil jadi kawan, bila besar jadi lawan. Herba dia tetap bila semakin banyak semakin bagus di dalam tubuh badan kita. Sebab mineral-mineral dan vitamin yang ada pada herba itu sangat sesuai, sangat halus dengan kulit tubuh badan kita. Berbeza dengan kimia. Kimia bersifat kasar. Bila dia bersifat kasar, tubuh akan reject. Tubuh akan cuba mengeluarkan kimia pertama kali kita ambil. Jadi oleh sebab itu semakin banyak dia masuk dalam tubuh badan kita, semakin menggigil tubuh tersebut. Makin lemah tubuh tersebut. Makin semangat kita semakin luntur, semakin lemah. Dan kita akhirnya menjadi drug addict. Drug addict, pencandu narkoba. Pencandu narkoba. Orang-orang itu kalau tak makan saja obat, dia akan jadi semakin lemah, semakin letih. Dan dia rasa seolah-olah hidupnya itulah gelap dan sebagainya. Herba dia tak bersifat demikian. Herba kalau kita ambil berterusan, dia tidak merosakkan ginjal, tidak ada. Hanya pendapat-pendapat sebahagian daripada mereka yang tidak faham tentang kerja herba saja yang mengatakan dia merosakkan ginjal dan sebagainya. Hatta kepada herba-herba. Pak Haji bagi saya contoh ya, macam mana dalam tubuh badan kita terdirinya batu karang. Batu karang ni kalau dalam pundi kencing kita ya ataupun dalam ginjal kita ada dua jenis. Satu daripada kolesterol, satu daripada kalsium oksalat. Kalsium oksalat itu adalah sejenis batu pasir yang akan pecah dan akan menyebabkan kencing kita sukar, perih, keluar darah dan sebagainya. Jadi oleh sebab itu di dalam pokok ini ada pohon-pohon yang mempunyai kalsium oksalat. Misalnya pokok Phyllanthus miniruri, Phyllanthus urinari, Phyllanthus nururi, iaitu pokok meniran, amin buah, dukung anak. Itu semua adalah nama yang sama. Dalam pokok tersebut dia mengandungi kalsium oksalat. Kalau begitu, kalau di sudut akal kita mengatakan begini ya, kalaulah kita ambil kalsium oksalat, sudah ada kalsium oksalat di dalam ginjalnya, ambil kalsium oksalat lagi bertambah kalsium oksalat lah. Tidak. Dia tak jadi begitu. Dalam herba ni kalsium oksalat di dalam pokok meniran tu digunakan bila kita rebus bagi minum pada orang yang ada batu karang, dia hancur. Dia hancur batu karang tersebut, dia bukan menambah kalsium oksalat. Jadi ini dia panggil satu konsep ya, yang disebut sebagai konsep bahan yang sama digunakan untuk merawat bagi penyakit yang sama. Ini satu konsep yang cukup jelas. Doktrin kita, sesuatu yang manis misalnya diubat untuk penyakit kencing manis. Misalnya pokok tebu gajah manis, pokok lembah manis, kulit kayu manis, manis. Digunakan untuk merawat penyakit kencing manis. Jadi oleh sebab itu ada beberapa konsep-konsep yang ada dalam doktrin pengobatan herba ni yang harus kita kukuh untuk kita faham. Namun begitu, prinsip, disiplin, konsep ini, doktrin ini tidak semestinya berjalan dalam semua tempat. Ada ketikanya, misal kata ya, salah satu herba yang sangat baik untuk ginjal, untuk pelawas, untuk usus ialah herba yang bersifat pahit. Herba yang bersifat pahit. Tetapi herba yang bersifat pahit ni kalau kita ambil bagi orang yang sudah rosak ginjal, dia pasti akan menyebabkan apa? Dia akan menyebabkan kerosakan ginjal itu yang menggunakan mesin hemodialisis. Ketika dia mencuci darah, darah jadi beku di dalam mesin hemodialisis. Sesuatu herba yang kita gunakan pada awalnya sudah tak sesuai lagi kita gunakan. Ini disebut sebagai pengalaman, experience. Jadi oleh sebab itu kita kena mempunyai pengalaman-pengalaman yang luas di dalam perawatan. Pengalaman yang luas ini tidak berada dalam dewan kuliah. Tidak ada dalam kuliah Pak Haji. Dia adalah daripada perawatan yang bapa ibu sendiri yang mempraktikkannya. Jadi oleh sebab itu maka mudah kalau kita berjumpa seorang perawat yang telah pun membuat ilmu perawatan, berdiskusi lebih mudah daripada mereka yang tidak membuat ilmu perawatan.
tetapi banyak teori-teori yang melegarkan di akal, di pemikiran. Sebab bila kita sebut alam pemikiran ini dengan alam realiti, dua alam yang berbeza. Orang yang cekap, pintar membawa mobil di tengah kota bandaraya tidak sama dengan orang yang belajar teori membawa mobil sahaja. Beza, sangat-sangat berbeza. Ya, jadi itu adalah di antaranya. Jadi oleh sebab itu bila kita belajar tentang ilmu herba, apa yang Pak Ina nak sampaikan, yang pertama tadi ialah bagaimana kita berjumpa dengan pasien-pasien kita, memberi harapan, holistic healing, dan kita sendiri kena faham bahawa suatu herba yang baik untuk seorang itu tak mesti baik kepada orang lain. Kita kena ada pilihan-pilihan yang lain, walau bagaimanapun herba itu tetap memberi kesan kepada orang tersebut. Maka kita kena balik kepada pengobatan Nabi SAW itu sebagai teras. Apa dia? Al-hijamah, bekam. Jadi kita kena ajar tentang ilmu bekam. Orang sakit itu harus dibekam. Bekam itu boleh pada 17, 19 dan 21. Boleh bekam pada setiap hari bagi orang yang stroke. Bekam setiap hari. Itu adalah antaranya. Jadi oleh sebab itu maka bila kita berbekam, dia akan membuatkan herba kita lebih berkesan. Sama juga seperti orang beriadah. Bila kita beriadah, dia keluar keringat. Bila dia keluar keringat, herba boleh diserap. Bila kita makan, herba lebih efektif daripada orang yang makan herba tapi badannya dingin, tak berkeringat, tak berpeluh. Jadi oleh sebab itu bagaimana nak buat supaya herba itu efektif pada tubuh badan kita? Suruh orang tu berjalan, suruh orang berjalan. Kita berikan sikit paksaan kepada orang yang lemah tak mau berjalan itu. Berjalan. Kerana bila dia ikutkan lemah, dia tak mau berjalan itu, lama-lama dia langsung tidak akan kuat. Kerana tulang bila tak digunakan makin lemah. Otot bila tak digunakan makin lemah. Jadi akibat daripada dia tak mau bergerak itu, akhirnya dia akan jadi kaku. Bila dia jadi kaku, maka herba susah untuk nak efektif. Banyak tidur menyebabkan sembelit. Banyak tidur menyebabkan kurang minum air. Banyak tidur menyebabkan kurang kita berfikir. Jadi oleh sebab itu bagaimana kita nak menjalankan jentera, menjadi pemicu kepada jentera itu, dia mesti beriadah. Antaranya ialah kita kena membuat riadah berjalan lah misalnya. Ya, berjalan. Jadi oleh sebab itu dibuat fisioterapi. Fisioterapi itu kita suruh orang stroke berjalan misalnya. Sebab apa? Supaya dia jangan jadi makin kaku. Bila usia kita semakin meningkat, maka pergerakan kita jadi semakin kaku. Kita semakin keras, semakin kurang elastiknya. Kalau dulu kita boleh buat elastiknya lembut sebagainya, ya, tetapi sekarang kita dah jadi keras. Sebab apa? Sebab dia telah menyebabkan di antara sendi kita, otot kita seperti kulit kita. Kulit kita yang mengendor, otot kita pun begitu, sendi kita begitu, dan dia jadi semakin kaku. Jadi oleh sebab itu, bila tubuh badan kita menjadi semakin kaku, kita nak tidur. Bila kita nak tidur, maka herba tidak efektif. Jadi oleh sebab itu, bila kita nak memulakan mengambil herba, mesti ada riadah. Hari mesti ada riadah. Mesti boleh berjalan. Macam kita stres. Kalau kita stres, kita duduk diam, kita duduk kaku, duduk di bawah tangga lah Pak Haji selalu sebut, duduk bawah tangga ni. Duduk bawah tangga dalam gelap terpuruk. Jatuh terpuruk, apa bahasa-bahasa tu. Jadi kalau kita duduk begitu, semakin parah. Cuba kita keluar, lihat cahaya, kita berjoging, kita beriadah. Pak Haji nak sebutkan memang betul. Bagi orang stres, jangan cerita lagi pasal stres. Tapi kalau dia berjoging pada setiap hari, hilang stresnya. Sebab tu orang pergi zumba. Pergi zumba. Macam-macam. Di tempat Pak Haji ni ada zumba, ada sebagainya, ya. Mereka pergi zumba tu, berlari, melompat tu 1 jam. 1 jam melompat itu. Sebab apa? Mereka boleh pergi melompat itu 1 jam. Apalah kenanya dia boleh duduk relax pergi lompat-lompat 1 jam. Sebab apa? Bila dia lompat 1 jam itu, dia keluarkan hormon bahagia, hormon gembira. Jadi besok dia nak pergi lompat lagi. Pasal apa? Esok gembira lagi. Betul, ini adalah satu keadaan pergerakan. Jadi bila kita ambil herba, kita kena ada pergerakan. Bekam mesti ada untuk keluarkan darah. Yang kedua,
untuk keluarkan darah-darah yang kotor. Ya, yang kedua ialah mesti ada riadah. Ini mesti ingat ni. Sebab tu Nabi SAW suruh berenang, suruh memanah, berkuda. Nabi bukan suruh duduk dia membatu begitu. Tidak. Nabi suruh bangun. Bangun. Ya, Nabi kata, bertebaranlah kamu. Siru ala barakatillah. Kamu akan diberkati Allah. Bertebaran. Sebab tu sahabat-sahabat, Pak Ji tengok ada kubur sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Di mana? Di China. Ada kubur-kubur sahabat yang ada di Afrika. Ada kubur-kubur sahabat yang mereka bertebaran di atas muka bumi ini untuk menyampaikan Islam. Itu ada di antaranya. Jadi yang kedua, bila kita ambil herba, pertama bekam, yang kedua beriadah. Yang ketiga, Pak Ji nak sebut, ketika kita ambil herba ini, kita kena ada masaj. Masaj ni pijatan, urut. Bahasa Malaysia kata urut, bahasa Indonesia panggil masaj. Masaj tu penting. Pak Haji nak sebutkan masaj tu penting. Sebab dengan pijatan ini dia tujuan pijatan ialah relaxing. Ya, dia tujuan adalah untuk relaxkan badan kita, relax. Jadi kita makan herba dah betul dah, tapi badan kita menjadi keras, kaku, dia tak relax. Jadi bila dipijak itu sembuh dengan izin Allah. Masya Allah. Jadi kalau isteri tu pijak suami, tu layak betul tu. Jadi ada ketikanya bila kita dah terbiasa, bila kita stres ini, kita pergi pijak di belakang ni, di bahagian belakang ni, di bahagian ini, di bahagian bahu ni. Ya, bahagian bahu, di bahagian belakang ni sebagainya. Ini kena ikutlah program yang Pak Haji buat nanti, insya-Allah kita ulang lagi lah. Pijatan untuk relaxing, untuk relax. Dan ketika kita pijat tu, kita kena guna minyak yang wangi. Minyak yang wangi. Minyak bubuk boleh tak? Boleh lah juga. Tapi dia ada minyak yang wangi, minyak yang beraroma. Apa dia? Halia. Minyak halia boleh kita gunakan. Minyak apa ni? Ilang-ilang. Ilang-ilang. Bunga tu. Bunga. Bukan ilalang tu, lalang bukan. Ni bunga yang wangi tu. Kita gunakan bunga melati misalnya. Kita gunakan bunga cempaka, bunga sedap malam. Wah, jadi kita masajkan itu, dia akan dapat relaxing. Ya, relax juga sebagainya. Tetapi kalau di negara luar, mereka gunakan bunga-bunga yang ada di setempat lah apa juga, bunga dan sebagainya. Jadi ada masaj begitu. Herba kita bagi juga. Kita pijak orang, ingat, bukan tujuan untuk sakit. Pak Haji tak setuju pijak orang menggunakan kayu, menggunakan batu. Tak setuju. Pijatan mesti kelembutan. Tidak semestinya sakit, tapi kalau betul point, orang tu akan rasa, ya Allah. Bukan berartinya sesudah dia pijat, dia bawa sakit demam 1 minggu. Sebab kesan daripada pijatan itu. Itu bukan cara dia untuk kita pijat. Ya, dan termasuk juga dalam ilmu pijatan yang telah Pak Haji terapkan di Malaysia dan Indonesia menggunakan rotan. Rotan itu kita pukul di atas tulang itu. Rotan tu hanya ada di sini saja, ada dalam pengobatan kita saja. Ya, kalau kita tengok tempat mana orang gunakan rotan, itu ambil daripada kita. Ya, daripada kaedah perubatan kita. Ambil daripada merotan yang Nabi suruh rotan. Itu ada di antaranya. Tapi rotan untuk tujuan pengobatan. Baik. Sudah 30 minit. Nanti Pak Haji sambung lagi untuk bagi laluan kepada iklan. Silakan. Berita baik untuk semua penggemar makanan sejuk beku. HPE International maju setapak lagi ke hadapan. Kini dengan kepelbagaian produk sejuk beku. Sempena sambutan Hari Raya Aidilfitri yang akan datang tiba tidak lama lagi. Produk-produk yang dikeluarkan daripada frozen food Pak Haji akan menggempur pasaran. Samosa ayam daging
samosa ayam kampung, kari pap ayam, popia, bobola ayam, nugget ayam, ayam perap, wings, drumstick dan lain-lain, kulit popia, daging burger ayam, daging bakso ayam, dan ayam sejuk beku mengikut bahagian ayam. Nantikan kemunculannya di Radix Halman dan dapatkan melalui pengedar-pengedar kami di seluruh negara. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Alhamdulillah. Jadi apabila kita gunakan herba, kita ada riadah, ada bekam, ada pijatan. Ada satu lagi Pak Haji nak sebutkan, pijatan yang paling penting ialah di bawah tapak kaki. Bawah tapak kaki. Ingat betul ya? Kalaupun kita tidak pijat, kita tak urut, tapi basahkan di tapak kaki pada setiap malam, dia membuatkan darah itu akan beredar kuat ketika kita sedang rehat. Ini penting sekali. Ramai di kalangan kita yang menggunakan kaedah ini bila seseorang itu selepas bersalin, dia guna. Dia selalunya akan ambil minyak, dilomorkan di bahagian kakinya, kemudian dia pakai sokin dan sebagainya. Tetapi itu kaedah yang paling bagus. Untuk semua penyakit, gunakan minyak but-but, MPH. Guna untuk semua penyakit. Jadi dipanaskan di bahagian kaki pada waktu malam. Cara panasnya ialah lomorkan biar dia basah. Ya, kalau kita pakai stokin, jangan pakai stokin yang terlalu ketat. Beli yang agak sikit longgar. Ya, kalau kita tidak ada stokin, ambil kain saja, bungkus-bungkus saja begitu. Ya, tu di antaranya. Supaya itu. Dan ketika kita nak urut seseorang ataupun kita nak urut sendiri, kita angkat kaki kita. Ini ibarat contoh ya. Ini angkat kaki kita ke atas begitu. Bila kita tolak kaki ke atas itu, ada satu urat di sebelah dekat dengan jari, ibu jari kaki itu dengan jari tengah ya. Jari yang kedua ada satu urat menegang di situ. Urat itu menimbul besar urat tersebut. Maka dipijak urat tersebutlah, dipijak, dilembutkan. Kalau anak-anak ngompol malam, kencing malam, urat tu juga yang diurut. Dan bila kita urut itu, urutan itu dia sampai ke atas di ubun-ubun kepala kita. Ya, jadi sebab tu kalau kita urut itu dilembutkan. Masya Allah, itu banyak membantu. Kalau kita menunggu orang sakit, kita tak tahu apa yang kita nak urut, di mana lah kita nak urutkan. Pegang ni sakit, urutlah di tapak kakinya, di orak tersebut. Ini juga termasuk di dalam pijatan. Dan banyak lagi titik-titik istimewa untuk kita pijat ini. Nanti bila-bila Pak Haji buat kursus di Yan ini, datanglah. Ataupun silakan datang saja, ditentukan bila mau datang. Ya, di sini ada tempat untuk menginap dan sebagainya. Belajarlah. Ya, belajar bermasa ke semasa dan sebagainya. Jadi 3 hari yang pertama di sini gratis, percuma, menjadi tetamunya Pak Haji. Hari yang keempat kena bayarlah. Kalau tak mau bayar, mesti bekerja dekat ni ladang-ladang kita, pergi tengok pisang, pergi menanam cabai, ternak ayam dan sebagainya, bekerja. Jadi hasil kerja tu tolak balik daripada perbelanjaan, tinggal di sini. Jadi belajarlah sampai pintar, sampai pandai, sampai boleh pulang membuka tempat perawatan sendiri. Itu di antaranya. Ya, itu. Cumanya kalau nak bawa orang sakit boleh dekat sini. Kalau bawa orang sakit, yang pertamanya Pak Haji tak ramai orang yang dapat membantu Pak Haji di sini. Semuanya sibuk. Kalau ada apa, ada Pak John, ada Pak John Henry daripada Bengkulu, ada Pak Mukmin daripada Dumai, ada lagi anak-anak lain juga. Ada, tapi mereka ni kan banyak tugas-tugas mereka yang perlu mereka buat ya. Jadi mereka tak sempat untuk nak menjaga khusus kepada orang sakit. Kena orang sakit itu yang datang membawa orang yang nak jaganya. Jadi mungkin kena ambil homestay lah. Ada homestay yang dekat-dekat di sini. Kalau duduk dekat sini bersama orang sihat, itu tak sesuai.
Ya, tidak sesuai. Jadi di sini tempat pembelajaran, tempat orang belajar saja. Ya, bukan tempat orang sakit membuat rawat inap, bukan. Di situ tak mampu juga. Belum sampai masa lagi. Nanti kalau dah sampai masa, barulah Pak Haji akan buka. Itu di antaranya. Jadi fokus sekarang ialah Pak Haji nak menyebarkan ilmu ini sebagai pusat penyebaran ilmu. Ya, itu adalah di antaranya. Kemudian satu lagi yang Pak Haji nak sebut ialah sauna. Menarik sini. Sauna ni banyak orang yang tak tahu bagaimana membuat sauna alami. Banyak sekali. Sebenarnya daripada herba 7 angin dah boleh buat sauna. Ya, daripada herba apa? IMT boleh buat sauna. Daripada teh herba boleh buat herba sauna. Macam mana? Selalunya kita bayang sauna, kita duduk di dalam satu tempat, satu kamar, keluarnya asap itu panaskan. Kita tak perlu macam tu, ya. Sauna ini hanya perlu cukup dengan hanya satu batu saja. Satu batu sungai saja. Dekat sini ni ada dia punya batu sungai di tempat Pak Haji ni, gratis sajalah. Ambil dalam sungai tu, bagi dalam sikit sungai, mudah kita nak mandi, ya. Jadi ambil saja batu tersebut, kita panaskan batu tersebut, kemudian kita ambil, misal kata 7 angin, ya. Pak Haji ambil saya contoh 7 angin. 7 angin tu dibancuhkan dalam air, ambil air 7 angin tu, diteteskan di atas batu yang panas, dia keluar asap. Maka asap itulah yang kita wapkan. Wap ke muka kah, wap ke badan kah, wap ke apakah. Selalunya orang perempuan selepas bersalin, ya, dia wapkan di bahagian sebelah bawah ini, dia berdiri kah, batunya di sebelah bawah, dia pakai kain dan sebagainya, diwapkan. Itu satu kaedah yang paling mudah. Ya, kalau kita kata nak pergi rumah sauna itu susah. Jadi batu yang dipanaskan saja. Kalau di sini ada tungku, bertungku. Bertungku tu mestinya batu atau besi yang panas. Dipanaskan, kemudian diletakkan di bahagian perut, di pelan-pelan, di mana besi yang panas tadi dibalut dulu dengan kain, daripada kain dibalut dari kain, lepas tu masuk semua tu dimasukkan daun, termasuk daun capa, termasuk daun kunyit, daun mengkudu, dibalut pelan-pelan, lepas tu dituamkan, diletakkan di perut, di ari-ari, diletakkan di paha, di betis dan juga sebagainya. Di bahagian tapak kaki juga digunakan. Ya, itu namanya bertungku. Betul juga. Tetapi perkaedahan sauna ini selain pada bertungku pun betul juga, ya. Cumanya Pak Haji nak cadangkan, daripada guna besi biarlah guna batu. Ya, daripada besi dengan batu tu baik daripada batu lagi. Sebab apa? Ada alasan dia nanti. Baik. Kemudian kalau yang sauna ni biasanya kita ambil air, kita rebus, misal kata, rebus air. Bila dia rebus air itu mendidih misalnya, kita boleh letakkan muka kita di situ. Kita tuangkan, kita letakkan muka. Ini selalunya Pak Haji ajar kepada orang yang dah hidungnya nak rompong ini, nak keluar hidungnya itu kerana sinusitisnya, kena penyakit kanser di bahagian hidungnya, dengan mengambil sauna itu daripada air rebusan daun. Daun sirsak misalnya. Daun sirsak sangat baik. Daun sirsak plus dengan daun pegaga. Campurkan, rebus untuk kita saunakan muka kita. Kita hirup wap itu, menyedut wap itu dalam-dalam supaya dia memberikan untuk blood circulation kita. Itu adalah sangat baik. Termasuk juga dengan kita rebuskan daun sambiloto, masukkan sikit dengan garam, kita buat rendaman kaki. Itu juga termasuk tu. Termasuk di dalam apa yang Pak Haji nak sebutkan, sauna. Jadi kita rendaman kaki boleh, kita wapkan muka boleh, kita wapkan di bahagian organ di bawah itu pun boleh, dengan kita menitiskan air ke atas batu itu boleh. Semua boleh dilakukan. Ya, ini disebut sebagai sauna. Jadi kita buat itu sampai badan kita berkeringat. Sampai di tulang belakang kita itu berkeringat, berpeluh di tulang belakangnya itu. Ya, jadi itulah rawatan-rawatan yang mesti kita buat. Boleh gunakan kunyit, boleh gunakan herba sambiloto, broto wali, pokok akar seruntun, akar cerita, pokok patah wali, boleh gunakan daripada pasak bumi, boleh gunakan akar mengkunyit, apa juga herba yang mempunyai aromatik.
ataupun herba yang mempunyai sifat pahit, itu biasa digunakan. Boleh gunakan juga daripada kelapa, itu dia punya bunga kelapa yang belum terbuka juga selalu orang gunakan untuk buat sauna ni. Itu yang kita maksudkan. Bukannya sauna yang kita bayangkan kita nak kena pergi di tempat sauna dan sebagainya. Tidak semestinya begitu. Ya, itu salah satu daripada cara penambahan. Jadi bukan berartinya orang belajar ilmu herba ini dia hanya belajar ambil makan herba, sakit makan herba. Oh, dia tak begitu. Dia kena ada counselingnya, dia kena ada teknik berkata-kata dengannya, teknik untuk meningkatkan semangatnya, semangat hidupnya kembali. Kemudian dia ada pijatan dia ada sauna dia ada riyadahnya, ya. Dan dia ada senamnya lagi. Senam itu adalah riyadah lah. Jadi bila kita mengaplikasikan ke semua daripada teknik-teknik ini, maka itulah yang dinamakan pengobatan jawi. Itulah juga pengobatan tib nabawi. Pengobatan yang melengkapkan ini. Ya. Dan yang lebih terkhususnya lagi bila kita mula melihat beberapa doa-doa maksur daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibuat beramal. Biasanya kalau tempat Pak Haji ni kita ajar orang itu beramal dengan al-maksurat. Pagi petang, pagi petang, pagi petang. Sampai dia mendapat ketenangan, sampai hari tanpa maksurat terasa seperti kekurangan, sesuatu yang kurang. Kenapa? Karena sudah terbiasa dengan amalan, pengharapan, baca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Kita akan baca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kita ada doa pengharapan. Aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah daripada kejahatan sekalian makhluk. Setiap pagi kita dah berdoa macam tu. Belum lagi keluar daripada cahaya pagi. Belum lagi matahari mengeluarkan tajallinya. Belum lagi nampak nampak cahaya merah di ufuk langit. Kita sudah mula meminta dengan Allah. Setiap hari merayu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, merayu. Sampai Allah SWT berikan kepada kita dengan ketenangan. Jadi bila kita merayu pada setiap hari begini, berdoa pada Allah setiap hari begini, maka diikuti dengan rasa rendah diri. Macam mana kita nak buat kita punya perasaan kita menjadi rendah diri? Pak Haji ajar sedikit macam mana. Bila kita membuat sesuatu amalan itu, kita ingat ni adalah amalan terakhir kita dalam kehidupan kita hari ini. Misal kata begini, ketika kita mandi pada waktu pagi, kita ingat, ya Allah, jikalah mandi ini mandi terakhir untukku, ampunlah dosaku, gugurlah semua dosa-dosaku yang ada yang melekat pada tubuh badanku ini, ya Allah. Ketika kita nak solat subuh, kita ingat, ya Allah, kalau solat subuh ini solat yang terakhir untuk hidupku, maka ampunlah segala dosa-dosaku. Macam tu, semua ingat yang akhir. Ketika kita makan, ya Allah, kalaulah makanan ini makanan yang terakhir rezekiku, ya Allah, ampunlah segala dosa-dosaku, redhakanlah segala yang aku lakukan sebelum ini. Begitu juga ketika kita jumpa dengan ibu ayah kita, kita bersalaman dengan ibu ayah, ya Allah, kalau inilah pertemuan aku dengan ibu ayah yang terakhir, ya Allah, aku mohon ampun, ya Allah. Begitu kita sentiasa menganggapkan kata ini adalah hari terakhir. Itulah yang diceritakan, yang dinyatakan untuk akhirat kamu ingat seolah esok kamu akan mati. Tapi untuk dunia kamu fikir bahawa kamu akan hidup buat selama-lamanya. Jadi bila kita ada begitu, maka hati kita sentiasa terkunci di dalam satu pemeliharaan. Kita tidak boleh sombong diri, kita ingat nak mati, nak sombong diri macam mana? Kita infak dekat orang. Kita infak lah. Kata-katalah adalah ahli HPA yang datang ke Yan ni, adalah buah durian sebiji. Pak Haji pun ambil buah duriannya. Nah, ni nak bagi hadiah buah durian. Dalam hati Pak Haji apa ingatannya? Ya Allah, kalau ni infak aku yang terakhir, ya Allah, ampunlah dosa-dosaku, ya Allah. Begitu. Sentiasa kita minta keampunan daripada Allah. Itu dia punya tujuan kita
bahawa bila kita melakukan sesuatu itu kita mohon keampunan, sentiasa mohon keampunan. Jadi maka kita tidak jadi orang yang besar diri, orang tak jadi orang yang sombong. Jadi bila kita jadi orang yang tak besar diri, tak sombong ini, maka kita dekat. Perawat itu dia dekat dengan hati orang sakit. Ya, sebab apa Pak Haji kata perawat itu dekat dengan hati orang sakit? Dia lihat orang sakit itu, dia lihat dengan doa. Apa yang artinya? Walaupun dia tak nampak lah dia doa, dia sebut kepada orang sakit, ambil herba ni ya, balik pergi makan, balik pergi ke rumah, balik ambil herba ni, makan. Tak nampak dia, ya Allah sembuhlah orang ni di depan-depan. Tidak nampak. Di depan langsung tak nampak. Tapi di belakang orang sakit tu dia berdoa. Sentiasa dia berdoa. Siapa juga yang dia temui pada hari tersebut, dia pasti ada dalam doanya. Pasti terungkap dalam doanya. Ya Allah, petang tadi ada orang yang datang meminta sedikit penawar yang aku juga tidak mampu untuk menyembuhkannya. Ya Allah, Engkau yang Maha Penyembuh. Ya Allah, aku mohon supaya disembuhkan orang itu. Ya Allah, tanpa pengetahuannya. Bukan di depan-depan, bukan depan-depan. Ini hati. Hati orang yang bila kita orang kata kita membuat perawatan tib nabawi ini, kita doa saudara kepada saudara kita di luar pengetahuannya. Semua, bukan hanya pada orang ambil ubat saja. Ini kerana kita fokus cakap dengan orang ambil ubat. Sebagai seorang perawat, dia kena ada doa. Jadi ketika kita bangun di malam-malam hari, kita doa. Doa hati kita, ya Allah, bagaimana orang sakit yang tak dapat tidur pada malam ni, ya Allah, tidurkanlah mereka, ya Allah. Kesihanilah mereka, ya Allah. Sebab itu yang Pak Haji kata salah satu doanya, ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan, wahai Allah yang Maha Penyantun. Ya Manan, wahai Allah yang Maha Pengurnia. Bila bersambung Hanan wa Manan ini, sifat Hanan dengan sifat Manan ini, Masya Allah. Kita berdoa padanya. Doa, minta bukan untuk kita, minta untuk orang lain. Kita banyak minta untuk diri kita. Ya Allah, beri pada aku ni. Ya Allah, beri pada aku ni. Ya Allah, beri pada aku yang ni. Ya Allah, beri pada aku ini. Kita sibuk untuk diri kita. Kita minta tak untuk saudara-saudara kita? Pak Haji nak sebutkan salah satu cara berdoa yang Allah ijabah untuk diri kita. Kerana ada dalam kitab Mustika Hadis yang ditulis oleh Jabatan Perdana Menteri Malaysia, jilid yang kedua, bab beriman. Ya, jilid yang pertama, beriman kepada malaikat. Ada malaikat-malaikat Allah yang diutuskan kerjanya untuk mengaminkan doa orang yang berdoa kepada saudaranya. Malaikat kata, amin ya Allah, perkenankanlah ya Allah untuk diri orang yang berdoa itu dahulu ya Allah. Kita tengok orang bahagia, kita derita tak? Kita kena gembira. Kita tengok orang yang derita, kita doa untuk dia gembira. Kita tengok orang tu derita, kita juga turut derita. Kita turut bergembira dengan senyuman dan ketawa orang. Hati itu tidak boleh terbalik. Orang susah, kita senang. Tak boleh begitu. Kita merasakan bagaimana Rasulullah SAW. Ayat-ayat yang terakhir pun menyebut umati. Itu di antaranya. Susah, bimbang, takut umatnya ini ya tidak mengamalkan Islam. Itu adalah di antaranya. Baik. Jadi oleh sebab itu dalam pengobatan yang Pak Haji sebutkan ini mesti ada sauna, ya, mesti ada sauna, mesti ada riadah dan juga sebagainya. Mesti ada pemikiran itu yang ditujukan bahawa sakit dan sihat itu dari yang satu, yakni daripada Allah SWT. Balikkan. Jangan cerita tentang diri kita. Saya ni mempunyai kemampuan ilmu saya. Tak boleh gitu. Itu sombong. Allah tak bersama kita. Kita cuba. InsyaAllah. Kita sama-sama berdoa. Ya, kalau ada orang kata, Pak Haji tolonglah mendoakan saya agar sembuh. Apa jawapan Pak Haji? Ya, saya akan mendoakan. Jangan gitu. Ya, mari kita sama-sama berdoa. InsyaAllah. Kita tak tahu doa siapa yang Allah Ta'ala makbul.
Tapi kita berdoalah dengan hati yang ikhlas. Kena suara dia begitu. Tidak boleh mengambil kredit, sanjungan, pujian untuk diri kita. Tidak boleh. Sebab itu kalau kita belajar etika sebagai seorang perawat, kita tak boleh iklan diri. Tak boleh mengiklan diri. Ini yang buat TV Pak Haji tu tak iklankah? Yang buat program secara online ini tak iklankah? Iklan, tapi bukan Pak Haji iklan diri Pak Haji sendiri. Pak Haji mengiklankan ilmu Allah, tentang kebesaran Allah. Sebab itu Pak Haji sebutkan semuanya minallah. Kalau Allah tak sembuhkan, tak ada siapa yang boleh menyembuhkan. Pak Haji bercerita, tidaklah pandai ilmu kita hanya setitis air daripada lautan yang luas. Ya, sepintar-pintar mana pun kita ini, maka tidak lebih pintar daripada doa yang Allah ijabahkan. Kita bagi herba dengan doa yang diijabahkan. Doa yang diijabahkan itu lebih kuat. Jadi jika kita belajar tentang ilmu pengobatan ini, dia sebut begini. Jikalah ada kekuatan yang ada pada besi, besi menjadi lemah dengan api. Bila ada kekuatan pada api, api menjadi lemah dengan air. Bila ada kekuatan kepada air, air menjadi lemah dengan udara, dengan angin. Maka jika ada kekuatan pada angin, kekuatan doa orang-orang yang soleh itu lebih kuat daripadanya. Akhirnya terungkap pada doa juga. Doa daripada orang-orang yang soleh. Baik, macam mana orang yang mengambil pengobatan dengan orang yang bukan Islam tapi sembuh? Ya, sembuh, fiziknya sembuh, tetapi ruhnya tak sembuh. Tubuh halus tidak sembuh. Sebab itu Pak Haji mengatakan tubuh ni ada dua. Satu tubuh halus, ada satu lagi tubuh kasar. Tubuh kasar itu orang kena darah tinggi, orang kena kencing manis, orang kena kanser. Tubuh halus pun macam tu juga. Orang ada darah tinggi. Darah tinggi pada tubuh halus tidak boleh dilihat. Kencing manis yang ada pada tubuh halus tak dapat dilihat. Kanker kena pada tubuh halus tak dapat dilihat. Tetapi ada kesan. Kesannya apa? Kesannya kita tak dekat dengan Allah. Kita tak dekat dengan Allah. Kita tak gembira untuk berzikir, memuji Allah. Kita tak gembira untuk menjadi hamba Allah yang baik. Kita tidak mencintai orang-orang yang soleh. Kita tidak memarahi orang-orang maksiat. Jadi oleh sebab itu, maka tubuh badan yang halus itu lah yang akan kita bawa persembahkan di depan Allah besok. Dia jadi amalan apa? Macam mana kita nak lihat bahawa yang kita lakukan itu tidak mendapat keberkahan, barakah. Pak Haji duk fikir macam mana nak menerangkan keberkahan. Baik, jika begitu cara nak menerangkan keberkahan ni, Pak Haji nak bagikan dua contoh untuk mudah. Orang selalu tanya, barakah tu apa? Barakah itu dia adalah pergandaan, berganda-ganda kebaikan. Ini definisi Pak Haji saja, tak perlulah tulis. Ya, barakah itu ialah berganda-ganda, berlapis-lapis keberkahan kebaikan. Misal kata Nabi SAW kata barakah pada kuda. Katalah barakah pada kuda. Nabi sebut. Sebab apa? Kuda sebagai tunggangan kenderaan. Kuda kelebihannya lagi, kebaikannya lagi, boleh berjalan di atas tanah padang pasir yang luas, tahan. Kuda berlari kencang. Surah Al-Adiyat. Wal-Adiyati dhabha. Kuda boleh membawa barang-barang perniagaan. Kuda boleh menaiki bukit yang tinggi. Kuda boleh menyeberangi sungai. Kuda boleh dibawa berjuang di medan jihad. Itu yang dinamakan barakah, berlapis-lapis kebaikan. Kebaikan. Baik. Kalau gitu, cuba kita lihat pula. Rasulullah kata keberkahan ada pada kambing. Kambing
boleh dapat susu. Kambing dapat kulit. Kambing boleh makan daging. Kambing boleh jadi obat. Kambing kotorannya pun digunakan. Kan itu berlapis-lapis. Ya, berlapis-lapis kebaikannya. Baik. Minyak zaitun disebut sebagai pohon yang barakah. Minyak zaitun boleh guna untuk kutu. Boleh guna untuk rambut. Boleh guna untuk skin. Boleh guna untuk minum. Ubat jantung dan pelbagai-bagai lagi. Minyak zaitun, orang yang tak ada makanan untuk dapat energi, kurang-kurangnya untuk hidup, minyak zaitun. Sakit kulit, gunakan minyak zaitun. Minyak zaitun untuk mata, omega 3. Untuk jantung. Minyak zaitun ada omega 9. Minyak zaitun ada omega 6. Kan berlapis-lapis kebaikannya. Itulah maknanya keberkahan. Baik, sekarang ni kita sebut pula, bila kita belajar herba, ada tak keberkahannya? Lihat ya. Bila kita belajar herba, pertama kita mengajar pada orang lain. Satu barakah. Kemudian orang lain mengamalkan apa yang kita ajar. Dapat lagi. Orang lain mengamalkan lagi. Dapat lagi. Orang lain menyampaikan lagi. Dapat lagi. Orang lain menggunakan ilmu yang kita ajar untuk merawat orang sakit. Dapat lagi. Orang sakit yang tak boleh berdiri untuk solat, dah boleh berdiri solat. Alhamdulillah. Boleh lagi. Jadi, boleh mendapatkan rezeki yang halal. Boleh menjadikan, memberi semangat orang yang sudah lemah. Boleh keluar di rumah untuk tolong bagi menghilangkan masalah saudaranya. Kan berlapis-lapis kebaikan itu. Itu namanya barakah. Boleh membuat orang itu dengan pengobatan kita itu kembali kepada Allah. Bila kita suruh dia baca surah Al-Fatihah, kita cerita tentang tauhid. Baik. Sekarang mari kita memperbandingkan perubatan tib nabawi dengan pengobatan yang lain. Yang pertama, pengobatan yang lain menggunakan sumber yang haram. Dah tak barakah dah. Step yang pertama dah habis dah. Pengobatan yang tib nabawi menggunakan alamiah. Allahu Akbar. Yang kedua ini tidak bersumber kepada tauhid, menyembuhkan itu Allah. Pengobatan kimia. Pengobatan tib nabawi meyakini bahawa semuanya datang minallah. Pengobatan ini, pengobatan secara moden tidak beri penekanan tentang solat. Kadang-kadang berubah 1 bulan tak solat. Jadi pengobatan tib nabawi selagi akal masih ada, walaupun tak boleh berdiri, duduk, tak boleh duduk, berbaring, walaupun hati kita tergerak solat. Pengobatan moden ini dia tidak menjaga aurat. Pengobatan tib nabawi menjaga aurat dan akhlak. Pengobatan ini tidak menjaga tentang tauhid. Ya. Pengobatan tak kira lah pengobatan apa pun, dia tak kira pada tauhid. Pengobatan Rasulullah itu dia mengambil kira pada tauhid. Jadi oleh sebab itu maka dia berganda-ganda, dia berlapis-lapis, berlapis-berlapis keberkahannya, kebaikannya. Begitu harta. Macam mana kita nak tengok harta yang barakah? Tengok ya. Kalau harta yang barakah, daripada hartanya itu dia infak ke jalan Allah, dapat pahala. Daripada harta itu pula dijadikan dia untuk apa? Untuk dia nak menolong orang lain, dia dapat pahala. Harta itu membuatkan dia semakin untuk pergi mengerjakan haji, dapat pahala. Hartanya itu untuk dia keluar zakat, dapat pahala. Harta itu untuk dia tolong orang-orang yang dia jumpa, dia dapat pahala. Harta itu untuk melepaskan kesusahan orang berhutang, dia dapat pahala. Sebagainya. Jadi berganda-ganda, berlipat, bertindan-tindan, berganda-ganda, berlapis-lapis kebaikan. Tapi kalau harta itu tidak barakah, harta untuk diri dia sendiri.
Semakin banyak harta, semakin kikir, semakin pelik, semakin susah nak infak. Semakin banyak harta, semakin sombong. Semakin banyak harta, maka semakin tengok orang itu dengan keadaan seperti hamba. Tak betul ke tu? Tak betul. Jadi itu bukan jadi semakin barakah. Itu semakin defisit. Defisit barakahnya. Defisit barakahnya. Kalau nak tengok harta itu barakah atau tidak, dia terguna di jalan Allah. Itu namanya barakah. Jadi oleh sebab itu pengobatan ini yang kita nak bawa ialah pengobatan yang barakah. Pengobatan yang menjadi amal jariah ketika kita meninggal. Jadi sebab itu maka kita ajar pengobatan ini supaya sebelum kita merawat seseorang, seorang perawat itu harus memiliki hati sebagai seorang yang da'i ila Allah, pendakwah di jalan Allah. Ya, jadi oleh sebab itu maka perawatan ini sesuatu yang sangat menarik bila dia berada pada hati orang-orang yang beriman, dia berada pada hati para kiai, para ulama, para ustaz, para orang-orang soleh, maka dia jadi salah satu daripada kesempurnaan di dalam memiliki akhlak yang mulia. Jadi kita bertemu orang, kita ada sesuatu yang dapat kita lakukan. Kita sebut beginilah, kalau kita jumpa orang sakit, ya, ada orang sakit, dia boleh pergi ziarah, dia bawa buah, dia bawa apa-apa jugalah, tapi dia juga bawa seperti itu, tetapi dia bawa ilmu. Dia ada perbincangan. Perbincangannya itu jangan kasar. Jangan kasar. Perbincangan mesti harus lemah lembut, sebab tak semesti orang boleh terima kita. Ya, mesti perlahan. Sebab dia mesti dibawa dengan penuh kesopanan, akhlak yang mulia. Ya, jadi ilmu ini kita kena bercakap mesti berlapis, insya-Allah. Ya, mesti ada perkataan insya-Allah. Dan kita jangan lupa, ya, jangan lupa sesuatu itu kita dengar orang juga, pandangan orang lain. Jangan kita dengar pandangan kita saja, bagi peluang pada orang lain juga bercakap, memberikan pandangan. Kita berkongsi-kongsi ilmu tu nanti. Dan kalau orang tidak mau terima pendapat kita, jangan bersedih hati. Kita hanyalah boleh membawa kuda tu di air. Kita tak boleh paksa kuda minum air. Kita boleh senyum untuk semua orang. Kita tak boleh paksa orang senyum pada kita. Semua orang senyum pada kita. Ingat, tugas dakwah, tugas seorang rasul itu ialah menyampaikan. Yang bagi hidayah ialah Allah. Begitu ketika kita sampaikan saja yang baik. Tetapi orang nak terima atau tidak, itu adalah hidayah pada Allah. Itu pesanan Pak Haji. Terima kasih. Jumpa lagi esok hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wahai hamba yang mukminin, takdir itu Allah yang tentu. Bangunkan hati penuh yakin, sakit dan sihat dari yang satu. Dari rasa hati gelisah, tenang-tenangkan dengan pasrah. Kenangkanlah dosa yang sudah, kepada Allah kita berserah. Dalam diam banyak istighfar, salat taubat terus menerus. Harta yang ada banyak diinfak, zikir pula janganlah putus. Jangan sekali berputus asa, rahmat Tuhan luas tersedia. Kesembuhan kan berlaku jua, alam syahadah atau alam baqa. Kita ini yang bernama hamba, pasti sekali
semua, mudah-mudahan dikurniakan syurga. Berubat itu satu usaha, hakikat sembuh dari yang esa. Jangan sampai mensyirikkannya dengan amalan yang diada-ada. Ubatan dan amalan perlu berhati, moga sakit jadi kafarah. Tauhid itu ubatan hakiki, sembuh juga daripada Allah. Yang mukminin, takdir itu Allah yang tentu. Bangunkan hati penuh yakin, sakit dan sihat dari yang satu. Wahai Allah yang mukminin, takdir itu Allah yang tentu. Bangunkan hati penuh yakin. Ya Allah. Sakit dan sihat dari yang satu.